Nanti awak nak tak gula-gula ni? Tak nak lah. Banyaknya penggunaan plastik. Habis tu, plastik ni kita bukan boleh makan pun. Nanti pun buang juga. Mesti ada cara untuk kurangkan plastik dan kita boleh makan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari SMK Rawang. Masalah yang kami hadapi ialah masalah pembuangan sampah, terutama dari pembungkusan makanan atau pembalut gula. Maka kami cuba untuk mencari jalan penyelesaian untuk masalah ini. Bahan yang kita perlukan untuk membuat produk ini ialah air, gelatin, gliserol, pewarna makanan, pengacau elektrik, dan periuk non-stick.